ni. So hari ni kita akan tunjukkan produk yang terbaru, yang latest daripada cucu di bawah Mom House. So saya akan tunjukkan yang hari ni ialah BreastPump Chili, single breast pump, dan saya akan unboxing apa yang ada dalam BreastPump Chili ni. So saya akan tunjukkan apa yang ada dalam box ni. First, kita akan dapat warranty card ataupun buku manual. Okey, ada buku manual cara penggunaan dan warranty card. Okey. Lepas tu kita ada tubing dia, tubing. Okey. Ni tube yang menghubungkan antara breast pump dengan botol pump dia. Okey. Ni kita ada dapat free juga. Ni tubing dia. Next kita akan dapat bekas pump botol dia. Okey, kita tengok. Saya tunjukkan dia Okey. Warna dia memang cantik. Dia ada cover. So kita boleh buka cover dia. Dan dia ada silikon. Memang sangat cantik dan selesa. Okey, silikon ni pun boleh buka sebenarnya. Nanti saya akan tunjukkan. Okey, sampel tu dapat valve. Okey, ada tapak dia boleh dibuka. Dan juga ada barang-barang yang lain lah. Okey, next akan dapat dia berserta dengan penutup botol sebenarnya, botol susu terus. So ni adalah dia punya, ni adalah botol white neck ni. Okey, dia ada dengan sekali botol dia. Okey. Alright. Lepas tu ada, ni pun samalah cover dia. Okey. Okey, seterusnya saya akan tunjukkan lagi apa yang ada dalam box ni. Okey, kita akan dapat motor dia. Wow. Motor dia memang kecil. Okey, ni memang boleh letak dalam handbag je. Okey, kalau tengok memang kecil. Besar tapak tangan saya je. Okey. Wow. Sangat-sangat kecil. Okey, ni motor dia. Dan berserta dengan plug charge lah, ataupun dia punya plug. Plug dia. Okay, so ini adalah antara barang-barang yang ada dalam BreastPump Chili ni. Nanti lepas ni saya akan tunjukkan pula cara-cara nak menggunakannya dan apa function dia, function ni, BreastPump Chili ni. Okay, kita berjumpa lagi dengan next video daripada Mom House Baby Shop.